Belajar warna dalam bahasa Inggris. Yeay! Merah. Red. Merah. Red. Biru. Blue. Biru. Blue. Kuning. Yellow. Kuning. Yellow. Hijau. Green. Hijau. Green. Putih. White. Putih. White. Hitam. Black. Hitam. Black. Jingga. Orange. Jingga. Orange. Merah muda. Pink. Merah muda. Pink. Ungu. Purple. Ungu. Purple. Abu-abu. Gray. Abu-abu. Gray. Thank you for watching. Don't forget to like and share and subscribe.